Ustaz, kita percaya bahawa dalam sejarah negara kita tak pernah ada satu masa macam sekarang di mana kita menghadapi satu zaman yang sangat berbahaya, oleh kerana ada sekumpulan yang tidak bertanggungjawab, yang rela untuk menghasutkan kebencian kaum dan agama berasas kepada katanya palsu, apa yang tak benar, untuk menunjukkan satu keadaan tidak kesimbangan di negara ini. Kita sehingga mungkin mencetuskan 13 Mei. Sebenarnya apa yang kita lihat baru-baru ini ialah mungkin peringkat yang kedua hasutan senjata 13 Mei. Dahulu ialah amaran yang umum kata bahawa macam sebelum pelera besar 13 Mei, kalau UMNO kata mungkin boleh berlaku 13 Mei. Sekarang adalah peristiwa-peristiwa dianjurkan. Sama apa yang berlaku di Pulau Senang, demo-demo pemuda UMNO yang di mana sangat secara terang terus mereka menggunakan gugatan 13 Mei. Sebenarnya mereka tanya sama ada dia pergi mahu lagi 13 Mei berlaku. Tentu tiada seorang yang mahu 13 Mei. Bukan sahaja DAP, PKR, PAS, orang Melayu, orang Cina, orang India, kadasan, Iban. Tiada seorang yang mahu 13 Mei. Oleh kerana kita cinta keharmonian, keamanan, toleransi, perpaduan. Siapa menggunakan language, who are using the language of peace, of tolerance, of unity, of harmony? Ialah pemimpin-pemimpin Pakatan Rakyat. Siapa menggunakan bahasa ugutan mahu menaikkan kebencian kaum dan agama? Ialah puak-puak daripada BN, khasnya UMNO. Ini sangat jelas siapa cinta negara, siapa pengkhianat negara, siapa. Itulah sebab itu kita tak membenarkan keadaan ini teruskan. Dan tawaran kita pimpinan Pakatan Rakyat kepada pimpinan pucuk pimpinan Barisan Nasional, saya kita harap bahawa mereka menunjuk kecintaan kepada negara, cinta negara dan rela kerjasama dengan kita. Oleh kerana kita tidak mahu 13 Mei berulang kali dalam Malaysia. Kita harap bahawa ada pemimpin-pemimpin parti-parti BN yang berani untuk mencadangkan ada satu mesyuarat segera Barisan Nasional Supreme Council untuk bincang tawaran daripada Hong Kong in Chinese. I think it also means hollow inside. So do we have a, not only on the question of price hikes, do we have a Hong Kong Prime Minister? Do we have a Hong Kong Cabinet which is hollow inside, outside very nice sounding, one Malaysia, the best democracy in the world, the people, the interest look after, but actually hollow inside. So that's why there must be change. Memang tak ada seorang pun yang waras fikiran dia yang mahukan peristiwa darah 13 Mei berulang kembali. Ya, peristiwa itu telah lama berlalu. Kita jadikan ianya sebagai suatu panduan untuk terus menyatupadukan rakyat dalam negara kita. Slogan banyak dah, perpaduan dan sebagainya. Kita yang takut dengan ayat 13 Mei ni pasal apa? Pasal tak dapat tidak nama dia terpalit. Ya? Sejarah lama. Parti dia terlibat, ya? Terpalit. Ya? Kalau dia cintakan keamanan, dia tak mahu peristiwa berdarah 13 Mei berlaku, baguslah. Baguslah. Tapi dia kena pandu penyokong-penyokong dia, budak-budak dia, macai-macai dia. Jangan main isu kalimah Allah, hormat dengan gajah-gajah Melayu, hormat dengan pemimpin-pemimpin Melayu. Ya. Jangan bila dia boleh sebut mengalu-alukan apa nama gambar Perdana Menteri, kartun, gambar kartun Perdana Menteri disumbat dengan kangkung. Lepas tu dia elaborate kangkung ni dalamnya kosong, menggambarkan betapa kosongnya jiwa dan pemikiran pemimpin-pemimpin Melayu. Ini orang yang cerita keamanan dan keharmonian ke? Ini cakap apa ni berbelit-belit? Kepala otak dia?